Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa kita mulakan dengan perkembangan konflik Hamas rejim Zionis. Penjajah Israel perlu segera menghentikan pencerobohan tanah haram di bumi Palestin serta pembunuhan beramai-ramai rakyatnya. Menteri Luar Syria Faisal Miqdad menegaskan semua pihak perlu menghormati hak kebebasan rakyat Palestin dan patuh kepada undang-undang antarabangsa. Juga menggesa semua pihak berganding bahu untuk menamatkan keganasan rejim Israel yang memberi kesan buruk kepada rantau itu sekaligus memanjangkan lagi konflik terbabit. Kebimbangan itu dibangkitkan Miqdad semasa pertemuan dengan Menteri Luar Iran Hossein Amir Abdollahian bersama Presidennya Bashar al-Assad di Damaskus. Abdollahian turut memberitahu pihaknya kini bersedia untuk sebarang kemungkinan sekiranya konflik tersebut berpanjangan. Sementara itu, Presiden Indonesia Joko Widodo mempelawa Kerajaan Arab Saudi untuk bersama-sama dalam menghentikan ketegangan konflik di Gaza. Jokowi mengutuk sekeras-kerasnya serangan rejim Israel yang membedil Hospital Al-Ahli Baptist sehingga mengorbankan ratusan nyawa orang awam. Pelawaan itu dibuat semasa pertemuan beliau dengan Perdana Menteri Arab Saudi Muhammad bin Salman Al Saud di Istana Al-Yamamah. Jokowi menzahirkan kebimbangan terhadap keperitan rakyat Palestin yang semakin meruncing sekaligus mengutuk semua serangan yang beri kesan buruk kepada kemanusiaan di Gaza. Empat hospital di Gaza kini lumpuh. Ia melibatkan Beit Hanun, Al-Dura, Al-Karama dan Hospital Antarabangsa Al-Uyun. Perkara itu diumum Kementerian Kesihatan Gaza. Hospital berkenaan menampung jumlah pesakit yang tinggi iaitu pada kadar 150% dengan ada kalangan pesakit terpaksa tidur di atas lantai dan koridor. Selain tiada stok ubat, barangan perubatan dan bahan api. Sebarang kelewatan penghantaran bekalan perubatan akan menyebabkan lebih ramai pesakit yang cedera akan meninggal dunia. Justru, kementerian itu menggesa masyarakat antarabangsa menyegerakan kemasukan barangan kecemasan ke hospital di Gaza. Sejak perang tercetus, lebih 3,700 rakyat Palestin terbunuh dengan hampir 50% merupakan wanita dan kanak-kanak. Manakala, 12,493 orang lagi cedera. Dalam pada itu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menyeru rakyat Malaysia terus mengadakan solat sunat hajat dan berdoa buat rakyat Palestin yang sedang menderita akibat serangan rejim Israel. Al-Sultan Abdullah menitahkan supaya solat sunat hajat yang diadakan memohon agar bumi Palestin dapat terus dipertahankan khususnya Masjid Al-Aqsa. Titah baginda, nasib rakyat Palestin begitu sedih, begitu duka cita dan rejim Zionis telah menghancurkan ribuan rakyat Palestin. Turut berduka cita dengan penderitaan rakyat Palestin, Seri Paduka Baginda titah orang ramai agar membantu meringankan beban dialami rakyat negara itu dengan memberi sumbangan mengikut kemampuan. Kadar inflasi negara terus mereda kepada 1.9% pada September daripada 2.0% pada bulan sebelumnya. Jabatan Perangkaan Dosa memaklumkan mata indeks bagi September 2023 mencatat 130.8 berbanding 128.3 pada tempoh sama 2022. Ketua Perangkawan Dato' Sri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata keadaan itu didorong oleh kenaikan lebih rendah bagi kumpulan restoran dan hotel iaitu 4.4%, manakala makanan dan minuman bukan alkohol pada 3.9%. Jelasnya, inflasi bagi suku tahun ketiga 2023 meningkat 2.0% kepada 130.7 berbanding 128.1 pada suku tahun sama tahun sebelumnya. Bagi perbandingan suku tahunan pula, inflasi meningkat 0.4%, kadar sama direkodkan pada suku tahun kedua 2023. Baik, sekian berita semasa. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.